saudara petang ini, insyaAllah pihak Zoom A akan membuat tawaran kepada semua NJP Kuala Kangsar berkenaan dengan program-program pembelajaran interaktif yang akan diperkenalkan oleh pihak Zoom A. Dan saya juga difahamkan ada satu modul sains untuk bagi tahun 4, 5 dan 6 yang boleh kita lihat dan insyaAllah boleh kita pesan untuk anak-anak didik kita. Itu saya dengan silap-silap silakan Encik Lee.